Ya, ada page ya, yang menonjolkan diri sebagai anti-scam. Ya, apa-apa scam, penipuan, dia anti. Scam no one, ya, jangan tipu sesiapa. Tetapi dari awal telah membuat scam agama, ya, yang mana forum yang kita cuba nak bercakap tentang bimbingan agama kita yang disampaikan oleh junjungan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awal-awal lagi dikatakan tiga orang ni tak guna. Yang di depan tuan-tuan ni, tuan-tuan ambil risiko, ya. Kalau ikut page tu, tuan-tuan sedang dengar forum daripada tiga orang yang tak guna, ya. Satu sen pun tak gunalah kalau bahasa kasar dia. Ustaz Hazan ni pasal apa? Sebab dia ni lah yang mengatakan isu GISB, ya, Global Ikhwan baru-baru ni, hanyalah dibuatkan itu untuk menimbulkan kegusaran. Dan ini tidak benar. Kami mengikuti isu GISB ni lama. Bahkan kalau yang dikaitkan dengan Al-Arqam, kalau saya lah secara peribadi, saya sedang menulis sebenarnya, nak dipostkan dalam Facebook, tapi belum lagi, belum masak lagi. Telah diberitahu tentang bahawa something wrong dalam Al-Arqam itu sejak 1983. Masa itu saya tingkatan 2 di MCKK, ada seorang batchmate saya, dia saudara kepada Ustaz Almarhum Akbar Anang. Jadi Ustaz Akbar Anang ni antara orang yang terawal meninggalkan kumpulan Al-Arqam. Jadi dia beritahu pada saya, ada something not right. Sebab itulah saudara dia nama Ustaz Akbar Anang ni meninggalkan kumpulan tersebut. Dari segi pegangan dan amalan dia, ada something wrong. Dan ini satu benda yang saya sukar nak faham. Budak tingkatan 2. Orang pakai jubah, pakai serban, buat ekonomi Islam, jual kicap. Masa itu kan kurang, ya, produk daripada Bumi Putera Islam. Tiba-tiba dikatakan kumpulan ini tak betul. Jadi saya tak boleh nak faham. Kemudian next year, 1984, saya tingkatan 3, saya mula aktif menadah kitab dengan almarhum Tuan Guru Haji Muhammad Saman. Dikenali sebagai Tuan Guru Haji Mak Saman Kati, kerana beliau ada pernah mengajar di Kati, ya, di Perak. Pernah menjadi jawatankuasa fatwa negeri Perak. Jadi saya ni budak Malay College, ketika beliau datang kuliah di Masjid Ridwaniyah sebelah sekolah, saya pergi tumpang menadah kitab. Di sana alhamdulillah kuliah di masjid pun berkitab. Kemudian saya tak puas menadah di masjid, saya pergi ke madrasah beliau di Taiping, tapi itu curi-curilah sebab nak menuntut ilmu. Dan saya perasan bahawa beliau juga menolak. Jadi di situ ada timbul keyakinan lah, sebab bila orang alim menolak sesuatu, biasanya mereka bukan tolak saja-saja. Ada sesuatu yang mereka dapat lihat tidak kena. Kemudian sehinggalah difatwakan ajaran Al-Arqam itu menyeleweng. Pada tahun 1994, saya pun tengok live pada masa itu, di beberapa orang yang ditangkap di bawah ASA, mereka diinterview di Pusat Islam dan mereka mengaku itu ini dan itu ini.